Di atas pula budak-budak mengaji. Ar-Rahman 'allamal Quran. Mengalir. Itu saja yang mengalir. Yang menerangi kubur kita, yang melapangkan makam kita. Lain daripada itu, habis emas, gelang, rantai, subang, habis ditarik anak menantu. Anak mungkin biasa saja, menantu. Ibadah kita ini dibagi kepada dua. Yang satu namanya ibadah badani. Badan ni udah jadi bahasa orang Melayu. Badan ni ibadah badan nak. Tadi yang udah kita buat ni semua ibadah badan. Masuk ke dalam masjid, langkah kaki kanan badan. Kaki mana pula badan Pak Ustaz? Lain kaki lain badan. Badan semua dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, namanya badan. Lalu kemudian membaca doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Badan, kena ibadah mulut, lidah, hati, semua ibadah badan. Dari mulai jantung yang di dalam, nafas, paru-paru, itu semua ibadah badan. Lalu kemudian mengangkat tangan, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan bandingkan dengan tuan imam, jauh. Saya sembahyang subuh ni, saya pejam mata kejap, rasa-rasa di Masjidil Haram bersama Syekh Bandar Balilah. Masya Allah, tabarakallah, matta'anallahu bihusni sautihi. Kita sudah merasakan nikmat dengan suara yang merdu. Laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bizinatil kawakib. Kami sudah hiasi langit dengan bintang gemintang yang begitu indah. Maknanya mata kita suka pada yang indah-indah, yang elok-elok, yang cantik-cantik. Kalau mata suka pada yang indah, telinga juga suka pada yang indah. Itulah makanya suara imam itu amat sangat berpengaruh kepada makmum. Kadang kita tak terasa sembahyang lama kalau imamnya, Masya Allah. Kadang terasa lama betul, walaupun ina atau ina. Kadang imam ni banyak pula batuk daripada ayat lagi. Masya Allah, ini penting ni. Maka muda-muda belia kita, anak-anak kita didik supaya dia hafaz Al-Quran. Mudah-mudahan anak cucu kita hafaz Quran, suara pula elok, membaca ayat-ayat sehingga tak terasa tahajud, qiyamul lail. Masya Allah, tabarakallah. Ini semua ibadah badan. Rukuk ibadah badan, sujud ibadah badan, tasyahud ibadah badan, iftitah ibadah badan. Selepas itu berzikir, astagfirullah, Allahumma antas salam, ibadah badan. Mengangkat tangan berzikir, ibadah badan. Doa, ibadah badan. Ini semua ibadah badan. Tapi ada satu lagi bukan ibadah badan, namanya ibadah maliyah. Ibadah badaniyah, badan. Yang satu lagi ibadah maliyah. Mal artinya condong. Pokok kayu di tepi pantai, kemana condongnya? Ke laut. Pokok kelapa di tepi pantai tumbuh, condong dia ke laut. Mal maknanya condong. Kenapa orang Arab menyebut harta itu mal? Kerana hati kita condong kepada harta. Hati condong kepada harta, maka disebut dia mal, condong. Orang putih menyebutnya mall. Sebab hati condong ke mana? Banyak mengaku hati condong ke mall. Bila ada masjid, ada mall. Di mana orang ramai? Di mall. Tempat lain, di Melaka masjid. Malam tadi, Masya Allah, saya posting gambar. Oh, berlimpah ruah, Masya Allah. Saya sangka sebab dah ramai malam tadi, ni subuh ni nampaknya setengah sot je. Sebab malam tadi dah habis, rupanya lagi ramai. Tak nampak ujung jamaah tadi mana. Apa maknanya? Ibadah harta, ibadah badan penting. Mana yang paling penting? Ibadah badan ke ibadah harta? Kalau diam, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Tak mana dia setuju? Ya. Hadis diam tanda bersetuju ni ceritanya anak gadis dipinang orang. Maka seorang bapa tak boleh meminangkan anaknya sebelum dia tanya dulu. Dia tanyalah,
Kalau di kampung saya, kemarin saya baru jadi saksi nikah. Itu berikut ini kita dengarkan apa kata anak. Maka si bapa bertanya kepada anak. Dia tanya, anakku, maukah engkau menikah dengan lelaki ini? Biasa anak gadis tu malu, dia diam. Dia tak jawab. Diam dia tu, kata Nabi, as-sukutu alamatur ridha. Diam tak ada setuju. Anak gadis dulu, sekarang dia pula anak. Yang itu sajalah, kata dia. Oleh sebab itu, maka kalau ada orang diam, setuju. Tuan-tuan bersetuju tak kalau kita subuh ni bersedekah RM1,000? Setuju lah tu. Oleh sebab itu, maka ibadah harta. Makanya kata Allah Subhanahu Wa Taala, manakala bercerita tentang jihad, selalunya kita kalau sebut makna jihad ni nyawa, jihad ni mati syahid. Tapi kalau kita tengok dalam Quran, dia tak. Cuba tengok ayatnya. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Maukah kamu aku tunjukkan satu perniagaan yang membuat kamu selamat daripada azab neraka jahanam? Kata Allah Ta'ala. Mau? Apa dia? Tu'minuna billah, beriman kepada Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah, berjihadlah kamu di jalan Allah. Dengan apa? Bi amwalikum, dengan harta. Wa anfusikum, dengan nyawa. Dengan harta. Dengan harta. Kalau datanglah perompak, na'udzubillah, saya nak bagi perumpamaan saja, bukan doa. Kalau datanglah dia ke rumah orang kaya, lalu kemudian orang itu bertanya, kamu pilih mana, nyawa atau harta? Dia katakan, harta amat sangat disayangi. Banyak orang berkata, saya ni Ustaz Abdul Somad masa muda ni memang agak bakhil sikit, tapi nanti kalau saya dah tua, rambut dah putih, dah dekat liang kubur, saya tak pentingkan harta ni lagi. Banyak orang berprasangka demikian. Cuba kita tengok hadis Nabi SAW. Apakah orang makin tua itu makin sayang harta atau tidak? Yahrumu ibnu Adam, yakburu ibnu Adam. Semakin bertambah umur manusia, maka yang lain semakin lemah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami balikkan kejadiannya macam semula, jadi macam budak kecil balik. Dulu mata ni tak terang, nanti kalau kita dah tua pun tak terang. Membaca Yasin kadang nun pun 3 titik. Dulu masa belajar berjalan kaki tak kuat, nanti sampai masanya kita tua tegaklah masih kita kuat. Imam baca ayat agak panjang sikit, meleleh air mata kita. Bukan kena sedih, kaki sakit, tegaklah. Ya, keburu-buru Adam, kalau umur manusia ni bertambah, maka dia pun semakin lemah. Mata lemah, telinga lemah, kaki lemah, otak lemah, jantung lemah. Semua lemah, kecuali 2, kata Nabi. Ada yang umur bertambah, yang lain lemah, tapi yang 2 ni makin kuat. Apa dia? Hubbul mal, makin cinta harta. Makanya banyak orang sudah tua, diajak dia sembahyang zuhur, dia buat 2 rakaat. Datuk, kenapa 2 rakaat? Lupa aku tak. Diajak dia makan sahur, ikut nawaitu shawmabatin lillahi ta'ala. Siang, dia suap nasi. Kenapa makan? Aku lupa. Tapi surat tanah ingat. Oleh sebab itu, maka cinta kepada harta ini, Masya Allah, itu pula ayat yang dibaca Tuan Imam kita tadi. Wa tuhibbunal mala hubban jamma. Kamu cinta kepada harta amat sangat kuat. Maukah kamu datang solat berjamaah? Siap datang. Maukah kamu datang mendengar tazkirah? Siap telinga. Maukah kamu qiyamul lail malam? Siap mata. Semua siap. Maukah kamu bersedekah? Memanglah tabiat manusia. Untuk apa kita beramal harta ini? Harta ini punya Allah Subhanahu Wa Taala, bukan punya kita. Dia berikan pada kita, dia titipkan sementara kita hidup. Selepas itu bukan punya kita. Selepas kita mati, maka dia bukan punya kita, dibagi kepada ahli waris. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Walakum, untuk tuan,
nisfu setengah harta puan. Puan punya harta 1 juta, maka tuan mendapat setengah, 50%. Illam yakul lahunna walad fa in kana lahunna walad, kalau puan punya harta falakumur rubu'u, 1/4, 25%. Macam mana? Dah tahu bagian? Apa maknanya? Bukan punya kita. Lalu selepas itu untuk anak-anak kita berapa? Lizzakari mislu hazzil unsayain. Anak lelaki dapat 2 kali bagian anak perempuan. Habis. Mana yang punya kita? Itulah dia yang sehelai, 2 helai, 3 helai. Yang lain daripada itu tinggal. Kalau pernahlah dibelikan tanah untuk masjid, diberikan semen untuk masjid, dibelikan lampu wakaf untuk masjid, maka itulah yang menolong di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini semua kebaikan-kebaikan harta ini. Tapi kadang manusia ini kalau diajak dia bersedekah, sedekah untuk apa? Saya mendengar tazkirah tausiah Ustaz Abdul Somad, bangkit semangat saya untuk berwakaf, maka itu ada tanah, wakafkan untuk sekolah tahfiz Quran. Alhamdulillah. Manakala dicek, ditengok, rupanya tanah ini bermasalah. Kenapa wakafkan tanah bermasalah? Ustaz Abdul Somad, sebab ada masalah, itulah maka saya wakafkan. Ternyata beramal tidak kerana Allah. Kita ini disuruh beramal, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahu. Ini semua tazkirah ini ada amal badan, tapi ada juga amal harta. Kalau tak ada amal harta, amal badan, tak akan jadi ibadah. Haji, tawaf, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar rabbana atina fid dunya hasanah. Amal badan apa amal harta? Amal badan. Kaki bergerak, datang pula dari bukit Safa menuju bukit Marwah. Inna Safa wal Marwata, antara 2 tiang hijau. Rabbil fir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka antal azizul akram. Bagi yang hafal. Yang tak hafal, mulut aja dia gerak-gerak, tak apa dia baca. Itu amal badan. Tapi di situ ada amal harta. Dia naik pesawat terbang, duit. Sampai di sana duduk hotel, duit. Sampai di sana dia mesti makan minum, duit. Yang lebih banyak lagi shopping, duit. Orang ke Makkah ni, kalau dia tak elok-elok mengaji, orang pergi umrah ni kalau dia tak elok-elok mengaji manasik, oh, ini masjid, ini hotel, ini hotel, ini masjid. Dari masjid ke hotel tempat belanja, ke masjid sekali, belanja 2 kali. Tapi ini penting. Kalaulah belanja itu diharamkan Allah Subhanahu wa ta'ala, datanglah mereka ke tanah suci Makkah Al-Mukarramah, lalu kemudian mereka ingin membawa barang-barang niaga, tapi mereka takut, nanti kalau aku pergi ke Makkah bawa barang niaga, nanti ibadah aku tak diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, boleh kami berniaga sambil kami haji dan umrah? Turunlah ayat, laisa alaikum junahun an tabtaghu min fadlillah. Boleh kamu berniaga masa ibadah haji dan umrah, boleh. Tapi apa bezanya? Apa beza niaga kita dengan niaga orang tak beriman? Apa beza niaga kita dengan niaga orang munafik? Niaga kita hasilnya untuk menolong agama Allah. Kalau ada orang berniaga niatnya tidak untuk menolong agama Allah, apa beza dia dengan orang kafir? Tak ada beza, mencari dunia. Beza niaga kita. Kita berniaga untungnya untuk apa? Bina masjid. Kita berniaga gunanya untuk apa? Sekolahkan anak yatim. Berniaga untuk apa? Buatkan rumah tahfiz Quran. Niatkan, saya berniat bila niaga ini nanti menguntungkan banyak, saya akan membuat rumah tahfiz Quran. Itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Mati kita dimakan cacing tanah, budak-budak tetap membaca Quran, mereka tetap mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim. Di atas pula budak-budak mengaji. Ar-Rahman 'allamal Quran. Mengalir. Itu saja yang mengalir, yang menerangi kubur kita, yang melapangkan makam kita. Lain daripada itu, habis emas, gelang, rantai, subang, habis ditarik anak menantu. Anak mungkin biasa je, menantu. Oleh sebab itu maka kita ni sebenarnya sedang merenung sejenak.